Shati, hari ni dia beli apa? 13 Pro Max. 13 Pro Max. Dosho siapa no, betul? Ya. Dia beli kalau hitam, warna hitam. Hari ni free gift ini semua dia pilih. Betul. Dere Ramlo Ya. Ramlo Choa. Macam mana itu nak kami punya kedai? Tok. Kamu 13 Pro Max. Dia beli original SIM slot punya. FID pun sudah siap buat, S pun sedang jalan siap semua lah. Sudah bayar, okey. Dia beli US set punya Dosho siapa. Okey, thank you. Dan lupa, thank you.